dinner? Ada kemalangan ni berlaku dekat Seri Kembangan. Tolong cepat sikit, cik. Putra medik tu MCC Prajaya yang bilang call apa? MCC daripada medik tu Android apa? Ni bukan ni. Ni encik. Encik salah nombor ni. Bukan mak. Ni bukan nombor lagi. Hello? Siapa ni? Oh, salah nombor eh? Tak apa. Encik siapa? Dah eh. Cek je baru dulu. Salah nombor ni. Okey, tak apa, tak apa. Cincin gelang kaki cash pulang balik.